Melalui satu perkongsian video, seorang wanita dipercayai sedang berusaha mencari seorang lelaki yang dikatakan mirip adik iparnya yang telah pun meninggal dunia baru-baru ini. Orang ramai yang mempunyai maklumat tentang lelaki tersebut boleh menghubungi wanita berkenaan melalui akaun TikTok Shira Bakri. Semoga dengan perkongsian ini dapat membantu ibu mertuanya menemui lelaki yang mempunyai wajah mirip arwah anaknya.